Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okey, hari ni saya ada satu job nak naik kancil bulat 660. Ini masalah dia ni, owner datang, saya dah test lah, dah try, steering rack dia rosak lah. Corner ada bunyi lah, steering rack dia ada bunyi ketak-tak-tak-tak. Saya cek-cek memang steering rack dia rosak lah. Baik. Lepas ni kita akan jack tayar, jack kereta, buka tayar kiri kanan, kita akan tengok lah apa yang rosak tu. Kita akan buka steering rack tu. Alright, alhamdulillah. Ok, saya tu buka tayar. Lepas tu kita akan buka ni lah, tayar end kiri kanan ketuk lepaskan. Ok, lepas tu ni ada satu masalah lagi. Kereta dia ni pasti ni isobor mounting dia goyang. Ni bus dah habis, sebelah kanan ok, kanan ok, goyang tak benda. Lagi satu dia ni, dah buka pun nampak dia punya ketah boot ni koyak tu, dress up nya nampak sangat koyak. Kiri kanan dress up pun ada goyang tu kanan. Dia cakap owner kalau nak tukar tu set senang, tukar satu set sekali. Penting kita lepaskan ni, settlekan ni steering rack dia ni. Steering rack dia ni goyang bunyi ayah corner gini bunyi dengar bunyi tak bunyi. Alright, alhamdulillah, itu satu job. Ok, sebelum buka tenerak tu, kita buka yang tu lah, klip untuk batang tu daripada bawah kiri kanan je, kiri kanan. Buka tu kiri kanan tu, dekat situ satu benda tu. Dengan pertama kita kena buka ni dululah, buka yang bawah tu sekejap. Sebenarnya bawah tu lepaskan selak ni, kapet ni selak nanti. Lepas kapet ni, dalam ni kabur besi ni, buka dah dia skru nombor 10. Buka ni, buka ni batang sub ni kena lepaskan dulu. Alright, ya, bagi saya buat dulu. Ok, tu saya dah selak nampak selak kapet ni, kapet ni selak ni nombor 10 ni. Ok lah, apa buka kabur ni tu, buka kabur ni ada 4 biji. Dalam. Ok, baik, saya bagi saya buka dulu ok, settle buka kabur ni, buka yang keluarkan ni. Macam ni bentuk dia. Baik, lepas tu ni kita kena buka ni, ni ni yang bawah lah, yang bawah ada getahnya akan keluar sekali ni. Getahnya boleh buka keluar lagi pada bawah ni lah. Ni kita bukain dulu batang sub nombor 12. Pusing sikit macam tu, tering. Ok, buka. Alright, sekejap ok. Tu saya longgarkan, buka lah. Pusing buka ni. Ok, settle. Nanti sub yang tu tu dalam tu kita akan turun seret, dia akan jatuh sendiri. Kalau ketat ni kan kita ambil screwdriver, kita kiau sikit ni lah. Nampak tak nampak? Nampak kelamu, tak boleh nampak. Kiau macam ni. Alright, nampak kelamu lah. Alright, tu apa kiau ni, nampak jalan ni ganggang sikit supaya dia tenang sub semua. Alright, ok, ni saya dekat bawah. Kita masuk bawah, kita tengok apa yang patut kita buka Allah. Ok, ni dia punya dekat bawah. Kena buka ni, daripada sini ada lubang ni. Mana cakap
Tu sebabkan namanya tu punya lubang. Tu sini dengan sebelah atas, sebelah atas lagi sini eh. Sebelah atas lagi sini. Tu kat situ tu. Kalau nak senang, turun frame ni sikit, buka ni kanan, turun sikit, nanti senang buka. Sebelah kiri ni. Ok, mana tak nampak pula. Ayolah ni atas tu. Kalau tu senang lah. Kalau kita tempat lapang, ada jack tinggi, kena jack tinggi sikit, senang, mudah. Alright, bagikan ni jack stand, pastikan jack stand. Apa lagi, saya dua jack stand supaya tak bahaya. Alright, saya longgarkan dulu. Okey, alright spanner nombor sini, nombor 14 rasa. Lama tak buat lah. 14 14. Alright, bagi saya buka dulu Okey, frame ni, subframe kena turun turun sikit, buka, buat ada gap sini dengan sini buka. Buat ada gap, senang untuk buka alright, turun je sikit. Alright, bagi saya buka macam ni pakai sepanjang box extension macam tu supaya dia senang lah. Alright, ni saya dah buka ni. Alright, bagi saya buka dulu. Okey, saya terbuka skru, skru atas, kiri kanan, atas tu nampak tak? Satu, okey, tering dah goyang. Mana ni? Mana ni? Cuba nampak. Tu dah boleh keluarkan lah. Kita akan keluarkan dia punya tu, sub tu. Sub tu tarik sikit, akan keluar sekejap Okey, settle. Lepaskan dulu. Pak, tarik keluar. Saya keluarkan dulu. Okey, pusing. Keluar. Alright, alhamdulillah. Ni dia. Okey, ni dah bunyi. Ni pun dah habis ni. Ciao. Ni minyak resap, bekas resap. Alright, inilah kita akan cari satu baru. Alright, dengan satu set biasa, nanti satu set dia siap lah semua. Siap-siap taruh N, siap rear N, dengan taruh N. Ni siap semua satu set. Saya rasa lah. Alright, ni nak repair, boleh repair sebenarnya. Tapi tak apalah, kita cek lain dulu. Alright, alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Saya dah beli dah seret satu set satu set jenis tak samalah. Susah nak cek barang kat sini yang ori. Ni boleh pakai lah. Siap satu set lah, siap ni, siap boot dia, rack end dia, aero end dia. Alright, lepas ni kita akan cuba masukkan, masuk balik bracket ni. Bracket ni ni lama, masukkan balik. Alright, lagi saya setting dulu. Okey, yang baru siap pasang semua, nanti tinggal masuk je lah kan kalau sharing lari kita kena bagi elemen lah. Ni saya adjust baik-baik, adjust sama rata lah, nanti tak lari sangat lah Right. Lepas tu kita akan masukkan lah, macam mana kita keluar macam tu kita masuk. Alright, alhamdulillah. Okey, settle masukkan tu. Yang atas ni kita masukkan tepat lah tu. Nanti kita naikkan frame, dia akan ternaik masuk lah. Alright, saya akan tu ikat bawah tu, dia punya bus di kanan tu, bawah kita tu, naikkan frame. Alright. Okey, siap pemasangan bus dia ni. Bracket bus atas, sebelah kanan, sebelah kanan. Lepas kita akan jack frame ni. Ikat-ikat je lah. Ikat pun boleh, nak jack pun boleh. Terpulang. Alright.
lepas tu baru masukkan dengan tempat lock steering dalam sebelah dalam tu. Alright. Okey, kita ikatlah frame ni kanan ni. Alright, ini kiri makanan. Okey, ni sebelah kanan. Dia akan masuk automatik. Pastikannya lubang tu tepat lah. Alhamdulillah. Itu dulu. Pastikan ikat sikit, tengok dalam tu. Tempat steering, bawah steering tu masuk tak? Kalau masuk, kena buka balik frame. Ini saya dah tengok . Okey, alhamdulillah ketat. Tengok dalam. Okey, dalam tu. Masuk tak? Saya tak nampak mata rabun ni. Tu masuk . Masukkan ketika balik skru tu lah. Tu . Longgar tu. Kita ikat balik skru tu. Alhamdulillah senang masuk. Saya seorang . Kalau berdua senang. Satu boleh ajar dalam, boleh pegang, satu lagi dekat bawah. Ini saya seorang kena pelan-pelan lah. Alright. Okey, alhamdulillah saya dah ketatkan. Kita pakai itulah. Bawa panjang senang. Kita nak bongkok bawah tu. Okey. Lepas tu saya akan pasang balik lah. Bracket ni. Ni . Tinggal getah ni masuk lah. Getah tak keluar. Masukkan balik. Masukkan balik. Kejap . Allahuakbar. Sana. Sekejap. Okey, macam tu lah. Tu dua, tiga, empat, pasang balik. Alright, getah atas tu macam tu lah. Dudukkan je. Alright. Okey, kita akan ketatkan ni semua. Empat . Alhamdulillah. Settle lah. Alright, betul pasang balik cover ni. Settle. Alright, alhamdulillah. Lepas ni kita akan pasang tie rod end tu ke knuckle tu lah. Alright, nak setting sharing ni, cakap sharing kadang sengit macam ni kan. Tengok sengit, kadang tak balance. Putar separuh dah jejak, putar separuh dah banyak kali. Nak kena setting benda tu. Alright. Okey, lepas ni kita akan pasang tie rod end dia kat sini. Knuckle ni masuk macam ni, macam biasa. Alright, ikat skru dia. Pasang klip ke kanan . Nanti kita buat adjust steering. Kat sini je kita adjust supaya badan dia sama rata tak. Alright. Okey, steering dia . Saya ajar . Kita adjust kat sini lah. Ini steering tegak. Tu pastikan tegak, kan tegak. Takkan pusing sini. Berapa lama yang sangkut . Yang tengah . Satu. Setengah. Satu suku . Okey. Satu setengah lebih . Okey. Okey. Baik semula. Tegak. Okey. Kiri kanan juga. Ke kiri juga. Satu. Pusingan. Setengah. Okey. Sama. Okey. Enam. Okey. Actually satu. Dua. Okey. Enam. Satu setengah. Alright. Kalau tak ngam, kita ejak ke sini. Buka ni. Pusing ni. Makan 19, 12. Pusing kan. Buka. Kalau anda rasa lebih sangat, buka. Sekiranya kanan kena adjust. Kena pandai lah. Ni nanti saya akan buat elemen sendiri. Saya longgarkan dulu. Sama dengan tayar kat, kasih tegak . Alright. Alhamdulillah. Next lah. Kita akan tukar dry sub. Tayar je. Saya tak buat video kot. Buat dry sub saya dah ajar cara-cara dry sub. Tu lah, tukar steering boot je lah tu. Right? Steering boot. Dry sub boot yang koyak tu. Alright. Next, kalau video ni bermanfaat . Bolehlah share kawan-kawan. Boleh support lah sikit . Channel yang tak seberapa ni lah. Alright. Jadi saya moga semua
pun pemudahkan urusan bahagia dunia dan akhirat. Okey, sekian dari saya. Assalamualaikum.